بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pencinta ilmu di Masjid Bandar Macang dan juga yang berada di alam maya. Alhamdulillah pada hari ini Isnin 5 hari bulan 2 24 24 Rajab 45 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al Muinul Mubin jilid yang kedua. Kita masih lagi dalam bab Perkara yang dilarang dalam ihram Perkara-perkara yang dilarang dalam ihram Dalam siri yang lepas kita dah ambil beberapa perkara Dia dalam kitab kita ni kata ada 10 perkara Tengok bermula di muka surat 121 Yang pertama Yang pertama memakai pakaian yang berjahit Yang bercantum bagi laki-laki Kita tengok orang laki-laki Larangan ihram dia khas untuk laki-laki tak boleh pakai pakaian yang, yang bercantum, yang berjahit. Jahit tak apa, jahit tepi. Ha, macam kita kata minggu lepas kan cerita zig-zag tu. Itu tak ada masalah, yang masalahnya bercantum. Macam kain sarung, sarung tangan itu tak boleh. Yang kedua mengutup menutup kepala bagi laki-laki. Orang okay, laki-laki tak boleh tutup kepala. Dia panggil ihramun nisa' al-rijal. Firraksi Ehram orang laki-laki duduk di kepala Ehram laki-laki di mana? Di kepala Yang ketiga Menutup muka Dan kedua tapak tangan Bagi wanita nah, Wanita tak boleh tutup muka Kita dah bincang sedikit dalam siri yang lepas tentang Pakai pelitup muka Dia panggil budak-budak panggil Mas eh, pelitup muka uh, Musim tak ada kawin Ah itu termasuk dalam larangan. Waktu ada Covid 3 4 tahun lepas, kerajaan sendiri, kerajaan Saudi sendiri memaksa kita pakai, maka itu dikira darurat. Kalau pakai top dosa dan tidak kena bayar dam. Lah ni kalau pakai berdosa. Bayar dam lagi. Ha. Nah. Ana juga memperingatkan kepada para jemaah Waktu solat juga makruh kita pakai pelitup muka laki-laki dan perempuan kalau tidak ada keperluan yang mendesak. Lalu ni nampak ramah lagi masyarakat kita. Bila nak semaya, pakai tutup pelitup muka. Sudah semaya, buah galik-galik tak ada apa-apa. Kita kata perbuatan itu, itu makruh. Perbuatan itu makruh, mana dia larang. Kecuali kita darurat. Mana kita ni ada sesemua kau. Kuat bersih kau. Tak sakut dagu dulu. Haa. Parking sini. Napa nak bersiprak naik? Ha, jangan jangan semula di mulut tu setengah tak ada orang apa-apa. Semaya -apa. belah kita pakai pelituk muka. Tak ada bunyi batuk, tak ada bunyi apa dia. Kita pun tak batuk. Dah jadi sedemik ah. Hak lah hak di, yang dilarang itulah yang nak buat. Ha, hak larang tu buat. Sudah semaya, air dok dagu dah dia punya dia punya benda pelituk muka. Duk buang ego. ke buat itulah lah muka mukanya Baik, yang keempat memulakan berharum-haruman, jadi memakai wangian setelah berihram. Ah ha, tak boleh. Sebelum kita niat tak apa. Belum niat boleh pakai. Dah niat tak Kekal baunya harum tidak jadi masalah. Anda ada sebut kaedah dalam CD yang lepas, ingat lagi kaedah. Dalam bab ihram ni boleh terus, tak boleh tak boleh mula. Mana kita belum belum kita niat kita pakai wangi yang comel-comel, bau sedap, lepas tu kita niat. Kalau bau berterusan sampai dua hari pun tak ada masalah. Silakan. Yang kelima menyikat dan meminyak rambut. Nah, ini pun tak boleh setelah kita berihram. Habis kita nak pakai bila? Sebelum kita niat boje ni dulu kata orang. Kan? Bianya biarnya minyak rambut. Ah tak apa. Dua hari lagi kilak rambut dia. Tak ada masalah tak boleh mula tak boleh mula boleh boleh terus yang keenam membuang rambut ha, mana membuang mana menghilangkan rambut dari kepala atau lainnya cuk misai ke janggut ke apa benda bulu-bulu di di badan tidak dibenarkan dengan apa cara sekalipun cukur gunting kekoh ha, ha ada setengah kena pasal jenis buih <tik> janggut dia panjang dia kekoh gigit ha. Tak boleh. Cabut. Bakar apa tak boleh. Ambil ambil apa ni? Gapo dia ngaji Lah. Sebarang bentuk menghilangkan rambut tidak dibenarkan. Tak kira apa cara. Yang ketujuh mengerak kuku, ah, sama jugalah. Mengerak kuku pun tak boleh juga. Kerak kuku, gigit kuku, potong kuku. Semuanya tidak dibenarkan. Cabut kuku, masuk. Yang kedelapan akad nikah dengan wali atau wakil semuanya tidak dibenarkan. Yang kesembilan jima dan pendahuluan pendahuluannya. Ia ha, nak boleh jima tu dia ada mukadimah dulu, ada intro dulu. Semua itu tidak dibenarkan. Abu Anah kata bila sudah ihram nak ata emoji love ke bini dengan posak pun tidak dibenarkan. Tu termasuk mengoraknya bini. Ah ha, tak benar. Oh, main gua ni apa ni wasak tak boleh juga. Tak boleh. Selepas so, kita ihram nanti ha, dipersilakan. Ah, baru sampai. Sampai ke yang 10 baru sampai ke sambung yang malam ni insya-Allah. Eh? Ya, yes, bila sudah tadi. Yang ke-10 memburu haiwan yang dimakan dan di daratan. Ingat? Memburu hayawan yang boleh dimakan di darat Mana dipanggil hayawan darat Seperti kerbau Kita pelik juga Main apa kerbau ni eh? Kerbau pada pasir, pada pasir. <laughs> Kalau kita sini seladang ah ha? seladang. Ayam, ayam hutan Ayam bela tak apa, jangan salah Pat Patutnya Tuan Syekh kita ni rahimahullah Dia tak sebutlah benda-benda yang boleh orang, orang keliru Ayam apa ayam Sebut arnak Apa lagi? Kijang Ayah hutan, Burung-burung Biasa kalau sebut burung merpati Orang okay, bela Sebut burung lain lah Burung apa lagi? Burung yang yang, yang hutan burung yang, burung. yang pentingnya Hayawan Perburuan Yang boleh dimakan Bukan dibela ha, Kalau yang dibela tak apa Ayam kita bela Bismillah Boleh sembelih Aku pakai herat Herat pun lapar juga mana boleh tak makan. Sembelih lembu, sembelih kambing tak apa. Yang penting hayawan perburuan darat. Firman Allah Taala wahurri ma'alaykum saydul barri ma dumtum huruma. Dan diharamkan kata kamu memburu di daratan selama kamu berihram. Tak kiralah mana pun. Eh, kalau kita ihram dari Madinah dari Madinah, jauh nak apa Mekah 8 hari 8 malam, macam-macam tempat berburu ada kat situ. Tak leh. Hayam laut nak nak tangkap ikan, nak mengai, nak mancing, nyadak, sadak apa ni Ikat sutu, nak panggil apa? Nyak, eh, cadak. Candak. Canda. Boleh kau. Ha, Hak laut tak boleh. Hok laut boleh, larak tak boleh. Allahu akbar. Pada jemaah sekalian, masa kita cepat ya. Kalau tidak kita nak cerita sikit tentang Sahabat-sahabat Nabi ni Bila dia ihram Hayawan mari jalan sekali dengan dia Allah. Ada hayawan mati Bukan ditangkap Dipijak oleh Unta Nak jinoknya jinaknya dia Allah telah sebut dalam Quran uh, Apa ni Tanaduhu aidikum warimahukum Tuhan kata Hayawan-hayawan waktu mu'ihram Boleh mengambil mu dengan tangan eh? Kalau arnak mau jalan kita pulah selingkuh akak boleh. Warimah hukum boleh dengan tombak. Tapi tak ada seorang pun di kalangan sahabat Nabi yang menangkap hayawan. Hazihi inilah di antara keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beza dengan geng Yahudi. Yahudi tu kata hari Sabtu ikan naik. Jangan kacau. Ikan nak lepak tepi pantai. Hari Jumaat di kali lubang. Kali lubang. Hari satu ikan masuk dalam lubah dia. Petang Sabtu dia tutup pintu. Hari Ahad dia timba. Jadi tak cedik Yahudi. Pasal itulah satu bangsa yang dilaknat oleh Allah Taala sampai hari kiamat Yahudi sebab duk mai helah. kita pun jangan duk mai helah. Benda-benda haram nak benda suruh jadi halal, buat helah sana helah sini, kona sana kona sini akhir sekali dapat. Ajar. Akhlak Yahudi duk mai helah. Kita orang beriman waqaf Orang yang terhenti dengan nas Yang tidak langgar perintah Allah Azza wa Jalla. Baik Kita tak boleh ceramah Tajuk ni sangat menarik tuan-tuan Sebab menyentuh tentang Keistimewaan umat Muhammad SAW Nak banding umat lain Allahu Akbar. Umat Muhammad ni Bila Allah suruh dia buat Dia berhenti setakat tu oh, Yahudi Dia konah Konah Dia panggil helah Nak suruh boleh hikai Hari Ahad dia timbul Lepas dia tembak kau mari balas lalu. Kunu qiradatan khasiin jadi monyet habis waktu tu. Kerah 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 kerah. Mari pok Nasara Kristian dia reko-reko ibadat. Hak Tuhan tak suruh dia buat. Hak Nabi dia tak ajar dia buat. Jadi kita yang pengikut umat Muhammad dia panggil ummatan wasata jalan straight atas landasan lebuh raya yang ditinggal oleh Nabi SAW jangan duk reka, jangan duk buat jangan putar, jangan reka habis, sempit lah hidup kita dalam ibadat biar sempit buat hak tu pun cukup dah hak Nabi tinggal pun tak buat pun nak nah. nak buat hari lain pula macam-macam cerita orang oh, tujuan getok kita pergi semayah ajak tak getok kalau orang tujuan telaga semayah ajak mana pula pani? dah telaga nah, jadi macam-macam lah jadi menjadi percakapan orang baik kita pergi ke cerita kita lah jangan cakap getok orang tu Buruan orang yang tidak berihram bagi orang yang berihram. Ha. Contohnya kita duduk bau boleh kerja saya Tiba-tiba lalu buat buat -bu ihram lagi. Labbaik Allahumma labbaik. Woi, tu aji betul. Makan BBQ kita dulu. Boleh makan tak boleh makan. Hayawan ni hayawan perburuan. Tapi dia buru bukan kerana kita, dia buru untuk dia. Ha, tengok cik, ni menarik ni. Halalah bagi orang yang berihram buruan orang yang tidak berihram syarat selagi perburuan tidak dilakukan kerananya tapi kalau orang dia kata ah tak apa ni nanti geruk haji lalu kot ni kita siap-siap kita buru untuk nak pergi makan dia orang tu nanti ah, tak boleh lah kita apabila perburuan itu dilakukannya kerana tidak eh, kerana tak halal memang dia tangkap untuk jemaah haji tidak boleh dari Jabir radhiyallahu anhu Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Saidul barri lakum halalun wa antum hurum ma lam tasiduhu aw yusad lakum." Perburuan darat bagi kamu halal sedang kamu berihram selagi tidak kamu memburunya kita sendiri tak memburu ataupun orang tu memburukan kita. Nah, itu tidak boleh. Hadis ni rawahu An-Tirmizi wa nasai sebagai muhakkik kata sanad dia lemah tapi Syiar Nawawi kata bi bi ghairihi jadi boleh naik darjat yang baik tapi li ghairihi mana dengan jalur-jalur yang banyak yirtaqi. Yang penting bagi kita nya uh, kata pengarang Nailul Autar hadis ini adalah jelas tentang perbezaan antara diburu oleh orang yang berihram atau diburu oleh orang lain untuknya dan antara tidak diburu oleh orang yang berihram atau dan tidak diburukan orang untuknya tetapi diburu oleh orang yang tidak berihram untuk dirinya sendiri dan dia beri makan orang yang berihram jadi boleh kalau lagi tu dia nak tangkap untuk dia tiba-tiba orang -tiba haji mari ah rezeki demo Jamu punya haji nah boleh ke tak boleh nah, itu boleh kerana hadis mutlak seperti hadis As-Sa'bnu As-Sa' As bin As-Sa'bu bin Jasamah dan Talha uh, dikhaskan kerana umumnya ayat yang lalu. Jadi ayat lalu tu tak boleh semua tapi hadis ni mengkhususkan dia. Hadis As-Sa' bin Jasamah annahu ahda ila Rasulillah himaran wahsyian. Dia bagi beri pada Nabi himar wahsyi. Apa dia himar washi Himar belang Dia panggil kuda belang Zebra Zebra tu boleh makan tu Wahwa bil abwa Nabi kita berada di abwa Abwa ni tengah jalan daripada Madinah lagi ke Mekah Dekat dengan kubur mak dia Di abwa Nabi berhenti rehat situ Al-Sa'bu juin jusama Buat mari Buat mari himar washi Aubi waddan Nama tempat faradahu alaih nabi tak ambil nabi kata la la kita tak makan ni falamma raa ma fi wajhihi nabi tengok muka dia berubah muka dia berubah sebab apa eh kita ni kalau nak pergi makan pada orang orang tak siap ambil malu tak, terasa hati nabi cepat-cepat dia potong benda-benda yang boleh mengguriskan perasaan qala Inna lam narudhu alaika illa ana hurum Saudara Kami tidak kembalikan kepada kamu Aku tak tolak makananmu ni Kecuali kerana kami berihram Jadi orang yang berada ihram Muhrimun Tidak boleh makan Hayawan perburuan Ada hadis, -hadis mutafakun alaih Jadi hadis ni menunjukkan haram terus tak kira siapa dia buru, siapa dia ambil Mana zahir hadis Menunjukkan bahawa tidak harus Mari pula hadis yang kedua Hadis talhah Dan dari Abdul Rahman bin Osman Katanya Kunna ma'a talhata Wa nahnu hurum Kami bersama dengan talhah Sahabat Sedang kami berihram Kami berlalu ihram Tengah jalan apa dia fa uhdiyalana tayrun dan di diberi kepada kami burung ada orang mari Eh, hey, jenama haji tu ini burung ni sedap sedangkan talahah raqid sahabat nabi talahah tidur orang lain duk terima burung faminna man akala wa minna man, man tawarra ada di kalangan mereka bakarah makan siap ada kata jangan, ini hayawan perburuan ni kita ada ihram boleh makan ke tak? Falamma staiqaza bila Talha sedar dua apa tu? Makan burung. Ha, sudah. Waffaqa man akalahu. Dia pun mari makan sekali. <San> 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 ah sudah boleh makan. Wa qala, ini ini sanad dia. Akalna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kami dulu pernah makan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang sedang apa? sedang kami berihram. Hadis ini rawah Muslim. Jadi hadis ini menunjukkan harus mata-mata. Hak betulnya macam mana? Yang betulnya kita kena tengok kepada awal tadi. Hadis yang pertama tadi. Mana kalau dia berburu untuk dia, kebetulan kita lalu dia beri, boleh kita makan. Tapi kalau dia bu kerana kita, kerana kita jemaah haji nak lalu ni, dia nak nak ikram, nak nak muliakan kita, لا, tak boleh makan. Sebab tu Nabi kita tolak hadis Jusamah tadi, apa ni? Nabi kata kami tolak ni bukan sebab tak suka sebab kami asabu sebab kami ihram. Kita kena bagi tahu lah. Jadi kalau ihram tak boleh makan. Tidak ihram boleh makan. Jadi ini dipanggil nas-nas hadis ni kita perlu campur tengok suasana keadaan kalau gini boleh gini tak boleh kita kadang-kadang tengok oh pelik hadis ni sekali boleh sekali tak boleh yang peliknya bukan hadis tuan yang peliknya kita tak mengaji ha, anduk situ kita ha. yang peliknya bila kita tak belajar banyak banyak benda pelik lah ha, Uish, pelik ustaz ni jadi kita pasal lah bila bila mana-mana ustaz mari tempat kita bawa ajaran-ajaran yang pelik-pelik kena tanya maaf deh ustaz di mana kesandaran benda ni mana sandaran kalau dia ada sandaran tak, daripada hadis nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun perbuatan sahabat yang besar-besar kita kata alhamdulillah kita bawa kita, kita terima kasih sebab kita boleh ilmu tapi kalau dia pokok-pokok kokak orang panggil ai rasa macam boleh ha sudah mai apa rasa-rasa agama ni tak mai rasa Nah, kita sama ada kita yakin betul-betul dengan dalil yang ada ataupun kita tolak. jadi jangan duduk main-main. Nah, baiklah. sesara masalah perburuan. Kita pindah kepada tajuk tajuk ni berat Berstubuh jima yang merusakkan ihram. jadi ulama kata tak ada benda yang rosakkan haji kita ni kecuali jima. Ha jangan nak buatlah. Tidaklah merusakkan ihram oleh sesuatu perkara yang lain dari keharamannya kecuali bersetubuh apabila berlaku ketika orang sedang berihram umrah sebelum selesai daripadanya. Dia ni pakai ihram umrah suami isteri masuk-masuk dalam bilik hotel Hak oh, dia bawa tawah kata kita tawah kita kita tawah pagi esok pak malam ni kita sudah sudah penat. Hmm jadi kicau dua tu. Patut tu kena bawa kita ke tawah cepat cepat jangan duduk menangguh. Kedua pagi kita tawah tak apa. Rusaklah ihram dia. kena bayar dam pula. Itu untuk orang umrah. Bagi orang haji, nah tengok ni. Dan rusaknya haji Siapa yang melakukan persetubuhan sebelum tahallul awal Sebelum tahallul awal nah, Malam ni kena celik mata sikit ni Apa dia tahallul awal Tahallul sani Dalam haji dia ada dua kali Dua awal dua ala Tahallul awal Tahallul sani Nafar awal Nafar sani Ah Kita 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 apa ni kita perlu makan dua perkara ni insyaallah Tahalul awal Apa nak tahalul awal Ataupun Melakukan persetubuhan sebelum wukuf Oh Dia buat haji ifra, Weh lambak lagi nak nak boleh ke buka ihram weh. Makan roti dulu tengah jalan. Ha. Ya. Maka batal haji dengan ijma'. Dia tak boleh. Batal haji dia tu dan kemudian daripada wukuf sebelum tahlul awal sebelum tahlul awal bersalahan bagi imam abu hanifah kerana itu adalah bersetubuh dengan kebetulan dengan ihram yang sah tidak hasil padanya tahlul yang pertama jadi katanya riwayat abu hanifah kata tidak batal Wallahualam kita pun tak sempat semok tadi mazhab lain kita tunggu mazhab kita lah dulu tak ada dari Yazid bin Nu'aim Anna rajulan min juzam Jama'a mra'atahu wahuma muhriman Seorang laki-laki dari kabilah juzam Nama nama kabilah Bukan penyakit tu Kalau penyakit juzam ni penyakit usta Nama-nama kumpulan Telah bersetubuh dengan istrinya Ketika mereka berdua sedang berihram Orang oh, dulu sahabat-sahabat dia tak malu tuan-tuan, dia -tuan. tanya terus dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, qala dia gi tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, apa nak jadi dengan haji kami ni? Faqala aqdiya nusukan wa ahdiya hadian. Ha, dia kata apa? Kamu berdua mengqadakan nusuk batal dah hajimu, mu kena ganti tahun depan dan kamu kena hadyu kena sembelih dam sebab telah merusakkan haji hadis radis rawahu abu daud mengikut kebanyakan ber ramai ulama kata hadis ini mursal mursal ini hadisnya putus dia punya tu sanak dia tapi imam nawawi dalam al majmu' dia kata sahih yang pentingnya sepakat para ulama mengatakan tadi bersetubuh sebelum wukuf dan sebelum nafar awal, tahallul awal merusakkan haji dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahum suilu an rajulin asaba ala wa huwa muhrimun bil haji dia kata apa ni sahabat nabi ditanya tentang seorang laki-laki yang menyetubuhi isterinya sedang dia berihram faqalu yanfuzani liwajihima hatta yaqdiya hajjahuma thumma alayhima hajjun qabilun wal hadyu kata sahabat kedua-dua teruskan gitruh hajimu tadi hingga keduanya menyelesaikan haji kena pergi juga pergi tawaf pergi sa'i pergi jalah juga dan wajib atas keduanya tahun depan kena ganti haji lain haji itu tak jadi wal hadyu dan kena hadiu sembelih seekor unta. Kijo eh. Cai Allahu akbar. Jangan gedok gua. Kata Ali, maka apabila kedua-duanya berihram dengan haji di tahun hadapan, bila dua orang ni mari tahun depan, kedua-dua pun bercerai, kena pisah tempat duduk sehingga menyelesaikan haji. Ah, jadi suami duduk bilik lain, bini duduk bilik lain, tak ada lagi paket dua orang sebilik, no. Duduk bilik lain. itu pun di bawah kawal lah. Kawan-kawan kena tengok. Ilai dah sini. Kuat dua orang ni Ah, eh? kena, cari, kena cari, Mana dua orang tak ada ni? Tanya-tanya alik muslimat, ada alik ni. Ah, apa. Suami dia yang membawa diri. Tak duduk tangga di hotel tu kata apa biar di situ lah. Ha jadi jadi fatwa sahabatnya dia pergi haji tarufah kena pisah. Tak boleh duduk sekali. Bukan makna bercerai, cerai talak dah, bercerai tempat tinggal. Ha, tempat duduk cerai. Ha. Eh, hey, jangan gurak. Kan? Memang berlaku. Berlaku. Kalau tanya bagi bimbingan haji banyak kes juga. Allah. Takut kita bimbing berhati hatilah para jemaah Benda ni benda berat Rusak haji Nak pergi bila pula Bukan senang Nak dapat kota sekarang Tak tahulah Kalau rusak haji tu Takut tak buat haji bagi kota pula Kota khas dia panggil kota Kota Apa ni dia panggil kota haji kodok Haa Allah Allah Tapi gagal Baik Satu lagi fatwa dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhumah annahu su'ila an rajulin waqa'a bi ahlihi wa huwa bi mina qabla an yufid fa amarahu an yanhara badana Sayyidina Abdullah bin Abbas sahabat Nabi yang besar ditanya seorang laki-laki yang menyetubuhi isterinya ketika dia berada di Mina sebelum ifadah mana sebelum tawah tawah haji lalu disuruhnya menyembelih seekor unta ha, nah, jadi dia punya dam Saya unta boleh fikir ribu haji punah pula eh kena hati-hatilah tuan-tuan beri taklimat molek kepada orang yang nak pergi haji tu lebih-lebih lagi hok duduk dua orang sebilik ya ada khilaf kata dua-dua ada kata hau, suami pasal dia tu je buat dia macam macam kafarah faso juga Umumnya diriwayatkan dan eh, semuanya itu diriwayatkan oleh Imam Malik dalam kitabnya Al Muwatta. Hadis ini mengkodokkan haji keduanya dipakai sebagai dalil orang yang mengatakan wajib berlalu maknanya dia kena sudah juga haji dia tu tapi punah. Haji tu rusak, tapi dia kena buat juga ikut sekali dengan orang juga pergi melontar pergi apa. Itu pendapat jumhur dan sebenarnya kemudian wajil atas keduanya haji tahun depan dan dipakai sebagai dalil orang yang wajib qada haji yang telah rusak itu maknanya haji angunuh tu dia kena sudah kena siapkan haji dan qada uh, kena qada juga Allahu akbar baik tamaklah kita dalam bab yang merusakkan haji sekarang kita berpindah kepada tahallul Ha, ah, tahallul ni eh apa mana tahallul? Tuan saya tak tulis sini. Tuan para pelajar tulis. Tahal tahal ada tulis. Tahallul ni mana menghalalkan perkara yang diharamkan. Bila kita ihram, bila kita berniat haji, berniat umrah, mana kita berihram. Kita ber berihram. Bila berihram, maknanya labbai ka umratan, labbai hajjan. Kita niat bermakna kita telah mengharamkan kata diri kita 13 perkara tidak boleh buat. Bicara kan ni? Sini dalam kitab ni tulis 10 perkara. Sebab dia tak sekali setubuh tapi ada setengah orang itu setubuh suku, mukaddimah suku, akad nikah aja tu pecah-pecah di 13. 10 pun tak apa dah. Bila orang itu berniat maka haram katanya 10 ataupun uh, 13 perkara. Ha, bilakah jadi tahallul halal buka balik angkat larangan tu bila dengan melakukan dua dari tiga perkara pada hari raya. Tulis itu. Melakukan tiga perkara pada hari raya. Maknanya paling awal boleh tahallul hari raya. Ataupun malam raya Malam hari raya Itu yang paling awal boleh tahallul. Tulis Yang pertama melontar Jamratul Aqabah Kita mari daripada Muzdalifah Pergi ke Mina Pergi ke Jamratul Aqabah Lontar tujuh biji batu Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Sudah melontar Kita pun Atau bergunting Maka itu dia panggil tahallul Awal Maknanya Sepuluh perkara diangkat. Terlepas dah. Nak pakai baju boleh, nak tutup muka boleh, nak pakai minyak wangi boleh, uh, nak nak potong kuku boleh, semua boleh. Tinggal lagi tiga perkara yang berkait dengan suami isteri. Tak boleh akad nikah, tak boleh jima, tak boleh uh, apa ni mukaddimah jima. Tak boleh lagi. Itu dia panggil tahalul awal. Uh, ataupun dia ada atau atau kita ada setengah jemaah ni dia daripada Muzalipah lepas dia mabik terus dia balik Mekah ha, maka sampai di Mekah dia pergi tawah haji tawah haji kalau dia tak, tak, tak sa'i lagi haji tawah sa'i cukur gunting itu tahlul awal petai nanti dia mari ke Mina melontar jemrah jadi tahlul sani jadi kita bila bila buat dua dari tiga maka jadilah dia itu tahalul awal Tiga per tiga Tahalul Sani Yalah Alhamdulillah Baik Yang halal dengan tahalul pertama tu apa dia? Halal lah dengannya memakai yang berjahit Menutup kepala bagi laki-laki Menutup muka bagi wanita Dan bercukur Jika belum diperbuatkan Mengerak kuku Berminyak Berharum-haruman Dan berburu Semua boleh Dalilnya sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam idza raaitumul jamrata halalakum kullu syai' illa nisa Apabila kamu melontar jamrah jadi jamratul aqabah pada hari raya ataupun malam raya lagi bagi mazhab Syafi'i tengah malam raya tu boleh lontar dah lepas tengah malam keluar daripada muzalifah terus kita pergi melontar boleh Halalah bagi kamu segala sesuatu semua benda hak 10 perkara boleh buat kecuali yang berkait dengan wanita dengan perkahwinan diriwayat oleh An-Nasai dengan sanad yang baik dan dalam satu riwayat iza ramaitum wa bila kamu dah melontar kamu dah bercukur maka bolehlah sudah terangkat berapa 10 perkara dia panggil tahallul awal tahallul yang kedua tahallul yang kedua tahallul sani bila terjadi jawabnya apabila telah diperbuat yang ketiga setelah yang kedua tadi terhasil lah tahallul yang kedua dan halal lah baginya segala perkara-perkara haram yang tinggal lagi dengan ijma maknanya apa dia tiga lagi akad nikah dan bencengkrama ah ni mukaddimah ni mukaddimah dengan perempuan dan melakukan jima dan wajib atasnya melakukan apa yang masih tinggal lagi dari amal haji walaupun dia sudah tahallul sani mana dia buat tiga-tiga melontar sudah cukur sudah tawah pun sudah tahallul sani tahallul awal tak ada larangan tapi kita kena buat lagi amal haji iaitu melontar pada hari 11 12 13 pilihan kita kena bermabit malam 11 malam 12 malam 13 pilihan. kena buat. Dan wajib atasnya melakukan apa yang masih tinggal lagi dari amal-amal haji yaitu melontar pada hari tashrik. hari 11, 12 dan 13 dan mabit yakni bermalam di Mina uh, pada malam 11, 12 dan 13 meskipun dia tidak lagi berihram jadi lepas kita melotak tu kita mandi siap, boleh pakai baju biasa dah lah. Pakai baju biasa, dah. pakai seluar, pakai stocking, pakai kasut. Nak pergi melotak tu sedap boleh pakai kasut dah. kasut sport, kasut. Dia panggil kasut sukan, boleh jalan. Tak ada tak ada masalah. Ha, jadi itu. Sebagaimana keluar dari sembahyang dengan salam yang pertama. Kita wisalah salam alaikum pertama tu habislah. Solatnya dan dituntut daripadanya salam yang kedua. Hak ni walaupun sudah dah sudah nak uh, tahlul sani sudah dah tapi hak amal haji kena buat. Tetapi dituntut di sini atas jalan wajib. Hak, mana melontar mabik tu wajib. Kalau tak buat dosa kena bayar dam. Dan di sana dalam bab solat sunat. Salam yang kedua ke kiri tu so, sunat. Alhamdulillah. Jelas tak tu? tahalul awal tahalul sani jelas alhamdulillah kalau tak jelas juga kena pergi haji baru jelas Selagi tak pergi haji selagi tu tak nak apa ha, pasal tu anak selalu cakap tuan-tuan dan puan-puan haji ni haji ni amali melakukan orang itu kata buat haji nak pergi mana nak pergi baca haji la baca haji 17 siri sini dalam kursus haji tu orang panggil membaca haji pergi Mekah melakukan haji dan umrah mengerjakan haji bukan pergi baca tak baca pun tak apa tapi kena kena buat baik adapun tahallul umrah macam mana cara ah ha, tahallul umrah dan adapun umrah tidaklah ada baginya selain satu tahallul jua iaitu hasil dengan melakukan tawaf dan sa'i dan bercukur atau bergunting habis tawaf kita niat ihram dulu tawaf, sa'i, cukur gote habis tahlul. Sah masalah, masalah. Kerana haji panjang masanya dan banyak amal-amalnya jadi diharuskan setengah perkara-perkara yang haram di satu waktu dan setengahnya lagi di waktu yang lain pula tidak serupa keadaan dengan umrah. Jadi oleh kerana umrah ni sekejap sekali sekaligus lepas pada guti itu tahlul tak ada awal sana, pakai tahlul Sudah dah dia ha. penuh kata orang Full tahlul Jadi tak ada larangan lagi lah Boleh balik, sesalah masalah Baiklah Orang yang terluput Wukuf, ha, macam mana pula ni Dia mari haji Bah dia mati tengah jalan Tak siapa Niat-niat dah Orang yang terlupuk wukuh di Arafah sebab uzur atau lainnya dengan naiknya fajar pada hari raya sebelum hadirnya mana sebelum sampai dia ke Arafah. Bah dia ni mati tengah jalan. Baiki-baiki hidup. Oh perah dia lari. Hmm. Sapa di Jakronah kita kata? Oh ya okay, azan subuh. Dekat dengan Arafah tu. 10 minit lagi sampailah contohnya tapi oleh kerana dia azan subuh sebelum dia masuk bumi Arafah, haji dia terluput pada tahun tu. Eh belah kat leh. Nah, tahu saya kata jarana jauh. Siapa di Batni orang nah? Siapa dekat border tulis saya kuni Arafah tu? Orang okay, bel subuh. Ai. Berai mata gitu Tak dia masuk. Apa jadi? Habis. Ha. Maka terluputlah haji dia tak haji lah tahun tu jadi dengan terlupuknya itu lupuklah haji kalau tak masuk Boda Arafah sebelum pajar pada hari raya hari 10 Zulhijjah maka terlupuklah haji wajiblah ia bertahlul dengan tawaf sa'i dan bercukur tak ada apa lah. kona bahagi mekoh lah. gimana Gitawaf, Gisa'i pergi sa'i cukur balik jadi umrah lah. tak jadi haji Jadi diberjuk supaya ia tidak jadi seorang yang berihram dengan haji dalam bulan dalam di dalam bukan bulannya dan berkekalannya ihram itu seperti memulainya sedang memulainya ketika itu tidaklah harus tak boleh eh? kena sudah dengan dengan tawaf sudah dengan umrah jadi dan wajiblah atasnya dam dan qada dua-dua kena sembelih kambing seekor kena qada pagi mari, mari tawaf pula dan asalnya dalam perkara ini ialah set, set apa ni yang telah diriwayatkan oleh Imam Malik dalam Wata dengan sanad yang sahih daripada Habbar Ibnul Aswad. Ha, nah, Habbar ni Habbar bin Aswad jaa yauman nahri wa Umar bin Al-Khattab yanharu hadiyahu. Tengok terjemahlah panjang. Ini. Seorang yang bernama Habbar dia datang pada hari raya Umar duduk mina Duduk di mina Sedang menyembelih korban dia Orang yang sembelih korban Baru dia masa apa Lalu ia berkata Wahai Amir Minin Kami telah salah bilang Salah kira Kita ingat hari ini hari Arafah Kena kau kemari hari Arafah Ah, Terlepas hari Maka berkata Umar kepadanya Pergilah kamu ke Mekah Dan bertawahlah di Baitullah kamu dan orang bersamamu dan bersailah kamu antara Safa dan Marwah dan kamu sembelih hadiu sembelih seekor kambing jika ada bersama kamu kamu dan bercukurlah atau berguntinglah kamu sesudah itu kembalilah ke kampung tak boleh haji dah tahun ni sebab sudah terlepas masa walaupun dia niat awal lagi tapi tak boleh sebab dia tak sampai ke Arafah sebelum subuh pagi raya Maka apabila ada tahun hadapan Berhajilah kamu dan berhadiulah Berhadiulah kamu Mari pulak taruh payah Barang siapa yang tidak dapat Hendaklah ia berpuasa tiga hari dalam hari haji Kalau dia tak ada kambing Dia boleh puasa tiga hari Dia punya dam Dan tujuh hari bila dia kembali ke negeri dia Demikian telah jadi masyur di kalangan sahabat Nabi Tidak ada seorang pun yang membantah kerana itu adalah menjadi ijma' sahabi jadi ijma' sahabi mengatakan bahawa orang yang terluput ihram haji dia dia datang lewat maka dia kena pergi buka ihram dia dengan umrah dia kena balik mari semula tahun itulah yang dikatakan baik itu tak ada luput tak ada tak sempat wukuf orang yang ketinggalan rukun selain wukuf lagu mana pula Ha, jadi kita tak sempat nak tawaf Nak balik Macam mana Barang siapa yang ketinggalan rukun Daripada rukun-rukun haji selain wukuf Tidaklah ia keluar dari ihramnya Sehingga diperbuatnya Yang tinggal itu Meskipun sudah beberapa tahun Kerana tawaf Sa'i Dan bercukur Itu tidak berakhir waktunya ha, Jelas atau tidak Dalam siri awal-awal Sudah ada cerita Dalam haji ni Rukun haji Ada yang hanya sekali Dia panggil one off ke istilah Sekali tu buat maka sudah Ada rukun yang bermula dan berakhir Ada rukun bermula tak ada akhir ha, Siapa dia boleh kata ni bijak Ha, mana? Yang sekaligus apa dia? sekali ya dalam rukun haji ni. Enam Enggak Bunyi ngong-ngong ya. Allah taala ya. Niat Oi, selamat buku. Ajak nak pergi hadiah buku sat Buku Mekah ni. Allah saja dalah. Nasib baik. Tak jawab Niat sekali tu ya. Kita sampai Mekah kita niat nawaitul hajjah wa ihramtu billahi taala. Kalau tak ada ulian dua kali. Tahu sahih bukan letak niat apa tak apa Tempat melotak tak payah niat Baik Ada rukun bermula dan berakhir Apa dia? Bermula dan berakhir Apa dia? Hmm. Dua kali terlepas Saat ni baru cerita Wukuh lah Wukuf di Arafah Wukuf bermula pada zuhur hari 9 Berakhir subuh pagi gaya. Siapa tak mari masa ni? No, tak ada haji dia tahu tu. Ha, jadi kita ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam kita pergi wukuf pada Zuhur hari Arafah, Maghrib kita keluar. Tak apa. Subuh esok itu untuk orang yang belum mari lagi. Orang yang belum sampai lagi, dia boleh terus sampai ke subuh esok. Ha, boleh. Alhamdulillah. Ada rukun bermula tidak berakhir. Apa dia? bermula tidak berakhir kau tinggal lagi tu je tawaf sa'in tawaf dengan sa'in ni bermula bila bermula selepas tengah malam hari raya kau afdalnya pagi raya bermula berakhir selagi tak buat selagi itulah rukun itu berjalan contohlah kita kata contoh kita pergi haji VIP lah sini. VIP ni. Ni jet sendiri, pro mari. Parking pun tepi Arafah. Sudah-sudah wukuf, mari arahan balik segera. Kalau tidak, kerajaan kamu akan jatuh. Hanya tukar demo SD mari. Tukar kerajaan. Oh, cepat dia naik auto balik lepas pada wukuf. Tak apa. Sudah mari belawai molek, akak supah mula. gi pula tawah. Boleh. Haa. Nah, itu dia panggil tawaf ni tak, tak habis. Selagi tak tawaf, tapi dia masih lagi dalam ihram lah, tahallul sani belum lagi sebab dia tidak tawaf. Dalam ihram, isteri pun duduk bilik lain-lain jangan duduk dekat. Mengapa dia tahallul tak habis lagi? Nak ceritanya tidak habis. Tidak mati dia punya tempo selagi tak tawaf, selagi tak sain Hak lain tu hak lain bayar dam lah hak lain tu. Tak pergi melontar, tak pergi mabik, tak pergi apa ni. Kita boleh bayar dam. Cuma eh wukuf, wukuf rukun tak pergi tak tanda. Lah. Mabik mabik muzalifah, mabik di Mina, melontar. Itu dia panggil wajib haji. Boleh bayar dam. Tapi kalau dia tulis di kad, kad dia panggil kad apa ni? Kad bisnes ni. Kad jawatan tu kena tulis lah haji tak ala kurungnya dia ke. Mana tu haji ada ke ni? Kambing belakang. Melotar saya kau kambing. Mabik saya kau kambing tak tak pergi minum saya kau. Jadi haji ke jawab dia. Main kambing. <laughs> Tapi boleh bayar. Hak tak boleh bayarnya tiga. Wukuf di Arafah mesti kena pergi body sendiri. Tawaf kena pergi tawaf sendiri, tak boleh wakil. Sa'i tak boleh wakil. Hak lain boleh bayar, boleh wakil. Alhamdulillah. Jelah molek tu. Allahu akbar. Suka kita. Oh, ada satu lagi. Baik, ia meninggalkan sesuatu yang wajib atau sunat. Ha, orang ini tak buat hak wajib. Apa hukum? Sesiapa yang telah meninggalkan sesuatu daripada wajib haji atau umrah, maka wajib dia kena bayar dam. Apa dia wajib haji? Yang pertama sekali, dia kena niat ihram di di miqat. Ni rama ni, muslimat-muslimat ni. Hak pergi haji, apa ni, pergi umrah, dipanggil berapa nama? DIY ke DIY ikut dia yang pentingnya dia pergi tak dengar kata orang ramah oleh kerana dia ni hate dia tak mau niat atas kapal terbang tak mau niat di mekot nanti ya, saya suci esok kita pergi niat di tanah ini ah, hak ni dosa kami sekor bagi bagi kepahaman kepada anak-anak anak-anak wanita kita hak, hak masih lagi ada haid ni ramah boleh katakan setiap kali setiap masa ada orang tanya, "Ustaz, saya nak tangguh dia, niat saya boleh?" Kata kenapa mau tangguh? Ini miqat, wajib lalu sini kena niat. Ah dia kata dia haid. Jadi dia relax dulu Mekah. Nanti dia suci, mandi, dia akan pergi ke Tanim. Jaranah. Dia niat kata boleh dengan dua perkara. Yang pertama berdosa kerana langgar miqat. Yang kedua kena bayar dam sekor kambing. Oh. kalau tak siap bayar mana? Contohnya dia tak siap bayar. Dia jangan niat atas kapal terbang dia tu kapal terbang pergi Mekah. Bila suci hai, hey, ambil kereta taksi pergi ke Kanu Manazil. Pergi Kanu Manazil, Mika asal dia tu hak dia langgar atas kapal terbang tadi. Pergi situ niat masuk Mekah selamat. Eh, belia-belia dia. Sewa kereta 300 ya siapa? Tapi, ya tapi sebab dia masuk tadi dia tak niat umrah adalah solusinya tapi kalau dia suci haih pakai kegiatan i yawannya dosa dan mandatori seko kambing ha jadi k juga ya balik umrah k juga ha ha jelaslah dia jelaslah perlu saji dia tinggal gapo lagi wajib haji, -haji. tak bermalam di muzharifah seko kambing tak bermalam di mina suka-suka relax di hotel tak melontar saya kau kambing banyaklah yang pentingnya kekambingan tu banyak perkara ha. ataupun dia langgar larangan ihram dia pergi potong kuku lah dia pergi pakai baju berjahit lah dia pergi potong rambut pakai minyak angin pakai minyak wangi pakai minyak wangi contohnya maka orang ni banyak kambing lah dia ya eh Ingatlah tuan-tuan, puan-puan, bakal-bakal haji dan umrah, belajarlah sebelum pergi haji, sebelum pergi umrah, kita pergi ni ibadat bukan healing Mekah ni. Healing kau orang panggil ni. Oh, healing. Nak healing, kita pergi tengok sebagai sungai. Ni. Tapi baru ni kita cerita orang okay, Malaysia ni ramalah, pakak kita tengok perut kapal terbang di di Narotiwak. Sapa kita suruh malu orang okay, Narotiwak. Oh, Aku buat ustaz. Sini. Orang Malaysia saja tu tengok, dia tengok perut apa Macam Macamlah kalau cepat tak boleh tengok. Ha, buat hal lain lah malu orang weh. Tapi hil ni punya pasal. apa uh, dia kata ni kurang dah ni sebab kau tu sekali je lalu kau tu tengah hari. Orang kata kurang sikit. Baiklah, cara kau orang pula tak ingatlah. Barang siapa tengok kita kita saudara. Barang siapa yang meninggalkan sesuatu sunat, perkara yang yang apa ni sunat dari sunat-sunat haji atau umrah tidaklah kena dam tetapi kerugian pahala tulis itu kerugian pahala dam tidak kena rugi pahala Alhamdulillah mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan yang nak pergi Mekah ni kitab kita ni kena ada nama dia Makkah Al-Mukarramah kelebihan dan sejarah kembar dia kita ada tunjuk dah minggu lepas nama dia Madinah Munawarah kelebihan dan sejarah ha, di dua kitab ni kena baca sejarah ni menarik insya Allah dalam sini yang akan datang kita akan cerita tanah haram Mekah dan perburuannya serta tanah haram Madinah berwanya jadi insya Allah kalau mana ada buku ni kok mari dalam sini yang akan datang supaya kita boleh tunjuk mana kehukum hukum tanah haram Mekah yang ada dalam kitab kita ini insya Allah kita break setakat itu dulu subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين